Halo guys, bertemu lagi kita dalam channel Liku Kehidupan. Skuad Felda United dilaporkan telah menandatangani pemain skuad kebangsaan Gabon yang juga merupakan rakan sepasukan kepada bintang Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang, yaitu Frederick Bulot, bagi menghadapi Liga Malaysia musim 2020. Meskipun setakat ini tidak pengumuman rasmi kepada pengurusan Felda United, namun perkembangan itu telah didedahkan oleh wartawan tempatan yang mengesahkan kehadiran pemain yang berusia 30 tahun itu. Bekas pemain AS Monaco itu mempunyai 25 caps bersama skuad kebangsaan Gabon dan pernah mewakili negaranya dalam kejohanan Piala Afrika. Bintang baru pemain Felda United itu telah mewakili skuad kebangsaannya Gabon pada kejohanan tersebut pada tahun 2015. Diharapkan dengan kehadiran pemain ini di Felda United dapat menambah lagi kan sengat tentera serangan Felda United. Sekian dan terima kasih.